sambutan Hari Kebangsaan Peringkat Negeri Sarawak malam ini bakal menyajikan penonton dengan pelbagai persembahan. Mawin bersedia membawakan perkembangan di Sarawak. Silakan Buma. Baik Redwin, sambutan Hari Kebangsaan Peringkat Negeri Sarawak akan diadakan di Bangunan Dewan Undangan Negeri Dun di Petrajaya, Kuching. Malam ini bakal menyajikan penonton dengan pelbagai persembahan. Antaranya persembahan musikal bertajuk Semangat Anak Sarawak dan persembahan khas berjudul Malaysia Prihatin. Baik, untuk perkembangan lanjut mengenai persiapan sambutan itu setakat ini, kita bersama Syadikin Baharin. Syadikin, silakan. Terima kasih Buma di studio. Assalamualaikum dan selamat petang. Saya kini berada di Kompleks Dewan Undangan Negeri Sarawak bagi menyaksikan sendiri persiapan terakhir sambutan Hari Kebangsaan Peringkat Negeri pada tahun ini. Pada tahun ini, sambutan Hari Kebangsaan diadakan dalam bentuk hybrid. Untuk hybrid itu menggabungkan fizikal dan digital. Untuk mengulas secara ringkas mengenai sambutan pada malam ini, bersama saya ialah pengarah unit protokol istiadat dan pengurusan acara negeri, Encik Azlan Ali Badri. Jadi Encik Azlan, boleh ulas secara ringkas mengenai sambutan yang kita akan adakan pada malam ini. Okey, terima kasih. Untuk makluman seperti mana yang telah dinyatakan, konsep kita tahun ini sekali lagi menggunakan kaedah secara hybrid. Jadi apa yang kita persembahkan pada malam ini lebih memfokus kepada konten digital, selain daripada sekitar 20-30% elemen fizikal yang melibatkan ucapan dan tarian. Memang konsep yang kita gunakan kali ini agak mencabar, seperti mana kita maklum keadaan pandemik yang masih belum reda. Walau bagaimanapun, saya amat berterima kasih kepada semua agensi dan individu yang telah turut serta untuk menjayakan program kita kali ini. Dan saya yakin apa yang kita persembahkan malam ini dengan semangat Hari Kebangsaan kita tidak kurang menariknya berbanding dengan acara-acara kita pada tahun yang lepas. Ya. Mungkin boleh kongsi sedikit pengisian menarik akan ada kepada malam ini. Ya. Okey, malam ini kita seperti mana yang dilaksanakan di peringkat kebangsaan ataupun nasional, kita mengetengahkan tema Malaysia Prihatin dan juga Malaysia Menang Bersama. Intipati daripada apa yang kita persembahkan pada kali ini, kita terbagi kepada segmen sejarahnya. Kerana dalam konteks kita di negeri Sarawak masih ramai yang bertanda tanya kenapa 31 Ogos 1957 kita perlu turut serta. Inilah yang kita ingin tekankan supaya mesej ini sampai terutama sekali kepada generasi-generasi baru bahawa sambutan Hari Kebangsaan ini kita mempunyai peranan dari sebelum penubuhan negara Malaysia ini di mana anak-anak Sarawak turut berbakti di dalam memartabatkan negara kita ini sebagai sebuah negara yang merdeka. Dan insyaAllah dalam konten-konten yang akan kita ketengahkan nanti, mesej-mesej ini akan kita sampaikan melalui dokumentari, musical theater dan juga persembahan tarian. Ya, itu dia. Walaupun ringkas tetapi menarik. Apa yang kita harapkan walaupun sambutan pada malam ini berbeza dari tahun-tahun sebelum ini, ia diisi dengan penuh pengisian. Saya kira setakat itu dulu laporan saya, Syadikin Baharin dari Kompleks Dewan Undangan Negeri Sarawak. Kita kembali bersama Buma. Baik, terima kasih Syadikin. Dalam perkembangan sama, generasi muda khususnya di Sarawak diharap meneruskan semangat perpaduan, harmoni dan juga berganding bahu dalam usaha memajukan negara ke satu langkah yang lebih standing dengan taraf antarabangsa. Ia lebih-lebih lagi ketika negara berdepan dengan pandemik COVID-19. Pengerusi Jawatankuasa Permuafakatan Rukun Tetangga Miri, Kaunselor Vincent Huang Huat Chun ketika ditemui pemberita RTM berharap golongan muda pada masa ini menghargai sumbangan generasi lama yang telah berjasa kepada negara bagi memastikan mereka dapat menikmati kehidupan yang baik.
Sementara itu, rata-rata penduduk negeri ini mengatakan generasi muda masa kini berperanan penting dengan melibatkan diri dalam pembangunan negara seiring dengan kemajuan teknologi masa kini. Harapan kami, kita mestilah sentiasa ingat akan sejarah yang terdahulu supaya dapat menyemai dalam diri setiap masyarakat negara kita supaya semangat patriotik itu sentiasa ada dalam kehidupan kita. Kini dengan pandemik kok kita masih juga boleh sambut mereka, tapi yalah online je. COVID-19 tak si dapat hancur semangat patriotik kita, okey? It's not as happening as it used to be, like how we used to enjoy it, but you know, it doesn't stop us from building our spirits up, patriotism on our nation day. So, yeah. Well, as a student back in the days way before pandemic hits, we celebrated Merdeka at school by singing patriotic songs proudly while embracing our traditional costumes. We can still make videos of us singing the national songs or maybe shares about the history of Malaysia and heroes. Merdeka, Merdeka, Merdeka. Now since it's the pandemic, we don't really get to do much of that because we don't want to spread the virus. So a lot of it for me and for most of us especially would be just in front of the monitor, in front of the screen, in front of the TV and just having the time of your life with your family. Dapat sambut dengan kawan-kawan, dengan friends and family, dengan orang awam, dan tiap tahun akan diadakan perayaan secara besar-besaran. Before this pandemic, we can still celebrate this National Day together, whether it is at school with our friends and teachers or at home with our families. But compared to now, we can't do anything but just staying at home and sending greetings to all of our friends through digital cards or emails. So happy National Day to everyone. Now due to the pandemic situation, we can't go anywhere, so we just have to stay at home and perhaps watch the live broadcast of the celebration from wherever we are. Selamat Hari Kebangsaan kepada seluruh rakyat Malaysia. Lindung diri, jaga diri. Malaysia prihatin. Kami ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Kebangsaan yang ke-64 tahun. Malaysia prihatin. Sementara itu, tinjauan di sekitar Bandaraya Kuching dan Miri mendapati bendera Jalur Gemilang dikibarkan di bangunan pejabat kerajaan dan sekolah di sepanjang jalan serta tempat-tempat awam dalam menyemarakkan semangat patriotik di bulan kebangsaan ini. Bersaudara, seterusnya kita ikuti ringkasan laporan prestasi vaksinasi Sarawak setakat 30 Ogos. Sekian berita dari Sarawak. Selamat Hari Kebangsaan. #MalaysiaPrihatin. #DemiNegara. #MenangBersama. Jadi kita bersama dengan Redwin di Angkasa Puri. Silakan Redwin.